Pelakon Noryati Taib atau lebih dikenali dengan panggilan Mak Cik Petir dan kalangan peminat drama lakonannya disahkan positif COVID-19. Perkara ini telah dikongsikan anak saudaranya yang juga penerbit dan pengarah Syarul Izzat Mohamedin menerusi rakaman video dimuat naiknya di Instagram semasa Noryati di rumahnya menunggu kedatangan ambulans. Guys, saya perlukan bantuan anda. Mak Cik Petir atau Mak Cik Udayati disahkan positif COVID-19. Jadi, saya merayu pada semua peminat Mak Udayati kesayangan ramai agar mendoakan kesembuhan dia dan semoga Allah tenangkan dia. Saya tahu dia tengah gelisah sebab di hospital nanti dia seorang saja, tak ada siapa dapat temankan dia. Doakan dia pulih dan tabah. Malah doakan sekali agar semua pesakit COVID-19 yang lain, sama ada kenal atau tidak, diberikan kesembuhan yang sama.